untuk kelas ini, okay, hari ini, uh, saya akan mulakan dengan briefing ya. Saya mulakan dengan briefing. Saya, saya nak share saya punya screen. Okay, saya akan share saya punya screen sekarang, bahagian ini. Uh, pertama sekali, saya nak pergi kepada browser ni lah. Okay. Browser ni untuk sedikit briefing lah hari ini berkenaan kuliah kita perjalanan kuliah sepanjang 14 minggu lah untuk kursus baru ni, kursus control system. So, siapa yang belum lagi, uh, ni kali pertama kan mungkin ada yang kod kursus pun tak ingat lagi. Eh. Kod kursus FEI 4306, eh. FEI 4306. Saya pun baru ingat-ingat je uh, nama uh, kod kursus ni. Iaitu control system lah. Okay, control system. So basically ini adalah uh, link kepada Google Sites. Huh? Saya rasa uh, tak semualah mungkin uh, some of you uh, sebelum ni yang ambil kursus ataupun course electrical machines. Huh? Uh, macam Yvonne, tak namai lagi lah. Gary huh? apa semua yang ambil electrical machine elective uh, pada sem semester lepas Maybe you are all familiar dah lah dengan Google Sites ni kan. Maksudnya uh, semua material kursus saya, saya prepare dalam Google Sites lah. Saya susun dalam Google Sites untuk memudahkan pelajar untuk access lah. Uh, termasuk uh, video, uh, lecture slides. Kalau saya nak tunjuk contoh-contoh ni, yang biru-biru ni semua link yang boleh diklik lah. Ni untuk pelajar yang tak biasa lagi lah dengan Google Sites saya Uh, untuk ni saya tunjuk contoh untuk electrical machines yang eh, mana semua maklumat kat sini sudah pun ada eh. semua maklumat sudah ada tunggu nak access tunggu masa you je tunggu masa you, you rasa ada masa boleh belajar huh? tak semestinya nak kena tunggu waktu kuliah formal kan hmm. so inilah saya dah prepare macam lecture video eh. uh, ni untuk electrical machine eh uh, lecture video untuk topik ni ada empat. Ha, topik satu ada empat bahagian kan. Ha. So, satu-satu bahagian ni boleh ikut. Boleh ikutilah video ni. Selama ada yang sejam, ada yang sejam lebih. Ha. ikut sah topik ni. Ha. dan ada uh, start from uh, lecture video yang ketiga eh, untuk khusus mesin tu. Uh, saya ada letakkan Google Sites punya form lah macam uh, untuk test lah, macam quiz sedikit lah. dalam bentuk Google Sites lah, bukan uh, e-learning lah. saya tak pakai e-learning quiz kat sini. Uh, saya boleh boleh cuba menjawab lah pada soalan-soalan yang berkaitan dengan video yang uh, apa ditonton apa di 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 follow video kuliah tu lah alright So ini untuk kursus electrical machines. Okay, ini untuk kursus electrical machines. Tapi untuk control system, kalau dia masuk sites ni, untuk control system, saya tengah update ya. Saya tengah update, saya letak yang pertama sekali. Control system ni kursus core Jadi yang tadi, machines tu kursus elective. So, saya prioritisekan kursus control system lah. Huh? FEI 4306, uh, code yang you all pakai 4306. Okay, ada course learning outcome kat sini sedikit. So, uh, untuk course intro ni baca lah, alright. Cuma untuk course learning outcome, uh, saya nak highlight sikit lah. Uh, okay, untuk kursus uh, control system ni, dia punya course learning outcome, uh, ada tiga. Okay, yang pertama, describe physical laws to a specific system to develop a mathematical model. Okay. When we talk about um, control system, something to do with mathematics lah, yeah, mathematical model. Sebab control system dia ada plan, eh, dia ada plan that represent the the system, that represent uh, the the model of, of the system. Okay. So kita nak control, kita nak buat satu control yang stable untuk that particular system dia perlu ada modeling lah that represents ah uh, that system. I want to represent let's say kita nak bina satu control system untuk ni drone kan. Untuk drone ni kita nak pastikan dia stable. Stabil lah, stabil kan. So ada sensor sebenarnya, gyrometer sensor kan. Dia pakai gyroscope lah saya rasa, ada beberapa sensors lah. Uh, untuk stability tu untuk x y z axis kan. So daripada sensors tu dia bagi feedback kepada motor so motor akan adjust lah mana bahagian yang perlu dia dia lajukan mana bahagian yang dia perlu slowkan kan. So itulah berlaku dalam bentuk closed loop control system untuk drone ni. So nak tak nak dalam kita buat uh, control system design untuk drone ni kita perlu model lah. Kita perlu model lah. Motor dia macam mana, sensor dia macam mana. Dia punya actuators semua tu kan. Kita kena model. So basically control system ni dia punya asasnya adalah daripada control teori. Ha? Control theory is bidang matematik sebenarnya. Kalau kita sebut teori-teori tu teori tu maksudnya matematik. Ha? So bidang matematik ha? that leads to a more advanced engineering process lah. Okay. So Kursus ini awal lah, disclaimer awal uh, melibatkan matematik. Eh. Contohnya uh, advance uh, apa apa nama ni Fourier transform kan Fourier transform Fourier series Laplace transform uh, linear time invariant system uh, macam-macam lagi lah uh, mungkin ada perkataan-perkataan yang you all pernah dengar kan Nikis Nikais lah. Nikais ke apa? Nikais frequency uh, board plot BODE eh. Bode plot uh, pole zero stability criterion macam-macam uh, lah. Uh, yang istilah-istilah math yang digunakan dalam control system. So, CLO1 describe physical laws describe physical laws to a specific system to develop a mathematical model. Tapi untuk yang clo 1 ni, walaupun kita sebut matematik model, uh, but still di uh, modelling will be uh, up to level C2 lah, kognitif C2 saja. Sebab ni adalah CO1 berkenaan dengan PL1, which is uh, knowledge, knowledge saja. So assessment untuk PL1 ataupun cl 1 ini berasaskan kepada uh, MCQ saja. Multiple choice questions. Which is the level is uh, up to C2 lah. Multiple choice. Maknanya soalan-soalan objektif je lah. Uh, knowledge Eh? Knowledge saja Untuk assessment untuk CLO 1. Khususnya CLO 2. CLO 2. Compare the time domain analysis and frequency domain analysis of a specific system. Of a mathematical model. Okay. So bila kita buat analisis kita dah biasa dengan time domain time domain analysis ya. But in control system you also consider frequency domain analysis lah. in frequency domain for the the case of control system lebih mudah sebenarnya berbanding dengan time domain analysis. Dalam control system sebab kalau rujuk pada control system control theory dia ada classical dia ada modern dia ada robust robust control more advanced adalah robust control uh, biasa yang yang biasa adalah classical control so dalam classical control tu dia punya approach basically based on frequency domain Okay, and then satu level lagi control iaitu modern control system uh, macam buku teks ni ah uh. buku teks ni Walaupun dia modern control system tapi dia cover semualah classical pun ada. So, untuk modern control system dia punya approach bukan sahaja time do uh, frequency domain tetapi juga analysis in time domain. Dia ada convolution apa semua. Bila dia jumpa dia buat mod bila kita modelling, dia bila jumpa convolution, dia perlu back to the frequency domain. Convolution in time domain ni agak agak susah dalam matematik. Eh. Bila uh, dalam matematik, uh, bila kita jumpa convolution in time domain, uh, something to do with that is uh, to, to transform it to the frequency domain. Baru kita boleh selesaikan. Uh, itulah gambaran macam tu. Okay. Um, CLO yang ketiga, compare ataupun demonstrate PID controller design using matlab. Uh, CLO yang kedua tadi saya saya uh, lupa nak explain sedikit berkenaan dengan dia punya PLO ah uh, program learning outcome iaitu PLO 3 lah uh, untuk MQF 2.0 Malaysia Quality Framework 2.0 yang ada 11 PLO itu yang diimplement pada semester ini ya. Uh, semua pelajar tahu ah uh, dulu uh, sebelum ni 9 ah uh, 9 ah uh, sekarang dah ada 11 11 tu termasuk digital dengan numeracy skill so kursus ni tak termasuk ah uh, digital numeracy skill tak implement dalam kursus ni kursus ni macam biasa uh, ada knowledge ada uh, cognitive skill ataupun problem solving skill dalam CLO2 ni problem solving skill lah uh, okay so problem solving skill ataupun cognitive skill sehingga level yang kelima so dalam CLO2 ni lah uh, soalan-soalan assessmentnya akan berkaitan dengan sedikit structured questions lah Structured such question yang melibatkan mungkin uh, pengiraan dari segi maths sedikit macam tulah okay uh, CLO3 okay demonstrate PID controller design using matlab bila sebut matlab akan ada sedikit uh, praktikal lah huh? praktikal uh, kita akan cuba demonstrate lah dari segi matlab simulation untuk contoh PID lah PID bila kita sebut control ni something that we familiar with is uh, PID ya eh? proportional integral derivative controller saya tak pastilah dalam kursus lain awak awak ada belajar tak pasal PID I'm not sure about that but this is the theoretical approach about PID in this control system but also we will try to demonstrate it by by using matlab lah kita ada block ha, transfer function model uh, untuk PID untuk particular uh, problem lah contohnya uh, macam mana kita nak control uh, Uh, mesinnya, uh, motor uh, elektrik motor tu kita ada, kita buat satu elektrik motor model, macam mana kita nak control elektrik motor model itu menggunakan PID controller uh, mungkin kita, saya akan bagikan sampel-sampel lah berkaitan dan demonstratkan lah secara visual lah kot, uh. saya demonstrat secara visual lah dalam, dalam MATLAB uh. then I hope that you can access to MATLAB as well Uh, for your Kalau ada assessment Mungkin saya akan bagi assignment Untuk yang ni ha. Untuk CLO3 Assessmentnya adalah Assignment Yang berkaitan, mungkin lah Berkaitan dengan MATLAB Punya uh, assessment Okay So sebab untuk MATLAB ni CLO3 ni Dia melibatkan PLO7 apa itu PLO7? Yang tadi kognitif kan? Kognitif. Ah, ha? kognitif something to do with your brain, ya. Ha? Right? Untuk CLO3 ini dia lebih pada afektif. Kat sini. kat, kat dalam jiwa. <laughs> dalam jiwa. Uh, dekat you punya inilah a uh, self motivation macam uh, PLO7 ni lebih merujuk kepada lifelong learning lah, pembelajaran sepanjang hayat uh, maksudnya, if you are familiar uh, with uh, control system, ada pengalaman uh, belajar control system, ada pengalaman buat PID controller design uh, uh, tahu apa itu PID controller macam mana nak buat model uh, berkaitan dengan electric motor tadi kan uh, so pengalaman tersebut akan jadi satu pengalaman yang lifelong uh. Uh, learning process yang you dapat ni belajar MATLAB ni sebenarnya bila kerja nanti boleh dibawa boleh di di apply kan maksudnya boleh di upgrade lah uh, bila jumpa lagi situasi uh, situation macam tu oh boleh macam skill ni kita boleh gunakan cuma maknanya skill ni berterusan eh skill ni berterusan so ya uh, skill berkaitan dengan lifelong learning Okey, biasanya kalau untuk kursus-kursus yang diajar di, di di program kita lah, program ED ni uh, yang melibatkan lifelong learning tu biasa melibatkan uh, uh, software lah, software eh. Okay. course outline ataupun course content ada introduction ada satu, dua, tiga, empat topik major topik ada empat ok kecil kan, nampak ada the, the four major topics ah huh? which is the first one introduction to control system lah uh, which is we, we, I will try to finish this within within uh, maybe six or to eight hours lah of uh, kuliah ataupun discussion then uh, maybe dalam uh, seminggu ataupun dua minggu untuk the first topic seminggu tak tak boleh seminggu tak boleh minggu ni pun dah ni kan Uh, mungkin minggu kedua, minggu ketiga kita akan cuba habiskanlah untuk introduction dulu. Uh, next, topic two is about mathematical modelling. Okay, saya akan sentuh sedikit lah. Uh, kena dengan mathematical modelling. Okay. Yang ketiga, root locus method. Uh, root locus method. Yang keempat adalah frequency response method. Okay. Detailnya saya akan bagi kemudian lah. Uh. Yang kelima adalah PID controllers and modified PID controllers. Yang ni lebih kepada, uh, sorry ya, eh, tadi saya sebut empat. Sebenarnya lima topik utama, okay, termasuk yang kelima ni. Yang kelima ni lebih kepada PID saja. Eh. PID, which is, uh, when we talk about control, it is something to do with PID. So, kita tak boleh nak nak tinggalkan eh, PID ni. Uh, so, Topik 5 akan fokus pada PID dan sedikit uh, practical by simulation lah. Uh, kita akan buat secara demonstration secara online lah. Uh, sebab itulah CLO3 tu dia ada keyword dia demonstration kan, demonstration. Maksudnya simulation lah, practical by simulation whether to demonstrate it through this virtual ataupun online uh, kuliah ataupun secara physical lah. Tapi kita tak boleh fizikal. Dia akan cuba buat demonstration tu secara online lah. Dan turun kat bawah ni, ha? dah highlight semua 3 4 5 topik itu. Turun kat bawah ni, jangan klik kat instructor ni tak boleh masuk ha? Saya log ha? untuk email saya saja. Ha, masukkan ni habis lah. Habis kantoi semualah. soalan-soalan ha, exam -soalan, apa semua habis masuk jumpa kat sini. Ini tak boleh masuk memang saya log. Masuk kat sini eh. Ha? You empty student, enter here. Course material, you can access. Alright. Masuk kat sini. Ada dua bahagian. Eh. Satu bahagian berkaitan dengan uh, general lah. Uh, general info about this course. Which is, uh, you may not mm, access this uh, frequently. Just uh, sekali sajalah kot. Eh. Untuk awal-awal ni, mungkin you nak rujuk lah bahagian ni. Eh. Bahagian kedua adalah uh, course material lah. untuk Topik by topik saya susun. Uh, pertama sekali. Course material. Lecture slides ada. Lecture notes ada. Lecture video. Uh, tutorial video. Some exercises questions. Uh, saya pun ada masukkan kat situ lah. Topik 1, 2, 3, 4. Draft saja lagi. Huh? Belum complete lagi ni kan. Eh? Sebab tu tak boleh klik link tu. Sebab uh, ada yang tak siap lagi lah. Uh, saya rasa saya ada update yang ni eh. Belum lagi eh. Oh, saya ingat nak, nak update semalam. Saya rasa saya ada update link untuk lecture slides ni. Tak ada keluar ni sini. Uh, mungkin saya tak compile lah kot. Tak apa, nanti saya saya share lah. Uh, hari ni briefing sajalah. Tak melibatkan uh, lecture. Lecture topic 1 Mungkin kita tak masuk lagi lah. Okay, ni untuk semua ni. Satu, dua, tiga, empat, lima topik. Okay. Sub uh, Subtopik saya tak senaraikan kat sini. ya. Subtopik nanti boleh rujuk direct dalam lecture slide lah. Okay. Saya bagi topik sajalah. Main topik saja. Okay. And then ada question bank. Ada topik 5 laboratory tu. Material saya akan upload kemudian. Uh, references basically kita menggunakan buku daripada Dorf, ah ha, buku Dorf dengan Bishop ni, buku Dorf dengan Bishop ni banyak dijadikan buku teks lah untuk subjek-subjek uh, berkaitan dengan control. So ada control teori ke modern control ke robust control ke automatic control ke apa control saja ini dah dia punya kitab utama Dorf Bishop ni. Uh, okay, daripada Pearson. Yang kedua, walaupun reference book, tapi saya ada ambil juga maklumat daripada Ogata ni. Ya. Uh, daripada Ogata ni, buku Modern Control Engineering. Nanti saya share, nanti saya share. Saya ada uh, digital punya ni version. Okay, saya share link kat sini nanti boleh download. So, Ogata ni yang kedua adalah second second main lah. Maknanya maklumat dalam buku Ogata ni juga saya akan ambil. Penting juga walaupun dia adalah reference book. Eh. Okay. So buku ogata. Yang ketiga buku nise. Uh, uh, nice ke nise ke saya tak pastilah. Dia punya pronunciation. Uh, saya panggil nise lah senang. Eh. Lah. Nise. Norman S. Nise. Control Systems Engineering. Ini uh, lain sikit. Eh. Yang kedua atas, yang dua atas tu modern lah. Modern control. Yang ni control system engineering. Okay. Lepas tu ada satu buku berkaitan dengan MATLAB dan PID lah. ah, daripada Liu Ping Wang ni. yang ni mungkin saya akan gunakan untuk material-material berkaitan dengan CLO yang ketiga tadi. ya Berkaitan dengan lab approach ya, that we are going to do in this course. Okay. So, schedule ataupun weekly plan, ha? schedule ataupun weekly plan. Ha? Start pada semester ni, semua lecturer diwajibkan untuk menyediakan lesson plan. Ha? Ha, ini adalah hasil daripada internal audit baru ni lah. Bila ada internal audit, ada lecturer yang tak sediakan teaching plan. Ha? Dia terus pada syllabus lah. Ha? Uh, jadi kita kena buat improvement lah untuk kita masukkan uh, teaching plan untuk week by week punya plan. Okay, week by week punya plan dengan tarikh kuliah lah. Kalau tengok macam tu, ada week sehingga 14 week. Ada date oh tarikh kuliah. Saya masukkan kat sini, date bermula hari ni lah. 13 hari bulan hari ni eh. Hari Rabu. Okay. So hari ini kita punya plan adalah briefing ya, briefing sahaja. Okey, kolom uh, uh, yang tengah-tengah ni adalah topik, so uh, yang kanan sekali ni adalah assessment. So assessment ini adalah dimasukkan once kita punya syllabus ataupun half of the syllabus sudah habis baru mula quiz 1. Uh, quiz ada 2 kali saja, quiz 2 kali sahaja. Huh? Okay. Kalau machines, kuis ada 4 kali kan. 5, 5, 5, 5. 5%, 5 satu quiz. Tapi dalam control system ni, quiz ada 2 kali. 1, 10%. So 2 quiz, 20% lah. 10 tambah 10. Okay. So every uh, kuliah hari ni, Tolakilah so, this this semester we got only one public holiday which is uh, Diwali ya sehari saja kita ada public holiday yang lain kita boleh uh, isi dengan kuliah lah uh, Kita rehat sehari saja. So dari segi perjalanan kuliah harapnya semua berjalan lancar lah harap kita dapat habiskan semua uh, semua kita punya uh, syllabus and assessment eh, within uh, mungkin 10 to 11 lah, mungkin minggu ke 10, minggu ke 11 kita dah habis Tapi untuk weekly plan ni, just uh, planning lah Aa, Actualnya kita tak ta ta tahu kan Actualnya kita tak tahu So basically planningnya macam ni lah ha? Topik 1, topik 2 Ada mid-sem break Untuk sebelum mid-sem break ada satu saja assessment Lepas tu selepas mid-sem break ada banyak sikit assessment ya. Saya nak susun assessment ni bagi bagi balance lah. mid, sebelum mid sem dengan after mid sem agak susah. Kenapa? Sebab bila kita design kursus ni kita dah buat MyCA ya. Eh? Uh, constructive alignment eh? untuk yang MyCA tu ada dalam tu tadi. Bila kita hmm. buat MyCA tu uh, didapati Uh, kita tak boleh susun. Bila kita nak follow my CA tu, kita tak boleh nak susun uh, Kuis ni habis pada Sekejap, ah, ada bunyi Bunyi apa tu? Ada bunyi macam boiler Dapur kot pejabat ha, kat rumah macam ni lah Okay uh, Apa tadi eh ya? uh, Bila kita nak follow assessment Ikut my CA Kita tak boleh nak balance kan uh, Macam kita nak buat quiz Dua quiz satu assessment Dekat topik satu topik dua ni tak boleh Sebab test saya tu Test satu ni melibatkan CLO satu Iaitu MCQ question saja Untuk test satu Jadi uh, Nak tak nak test satu ada sekali so saya kena habiskan semua syllabus dulu semua syllabus baru start test satu macam tu uh. Uh, itulah jadi dari segi assessment tu dia makin makin tinggal tiga ataupun empat minggu terakhir tu so ada banyak assessment lah berlaku kat situ hmm. So in in the next semester, I should improve this this lah in terms of my CA. Sekarang saya tak boleh adjust lah. Semua kena follow MQF2. Uh, okay. So untuk CQI nanti, baru saya akan buat balance lah uh, lah, untuk assessment sebelum mid sem dengan after mid sem. Alright. Itu berkaitan dengan weekly plan lah. Weekly plan so i hope that all of the information dalam weekly plan ni betul lah uh, kalau ada information nanti bila you all rujuk kat sini bila ada information yang i think uh, yang saya miss ke tiba-tiba tahun 2022 ni buat 2021 itu biasa lah ha? tapi yang ni okey, betul tahun 2022 Q1 Q2 10% 10% T1 15% MCQ Uh, test kedua 15% subjective questions ah. Ha. Uh, ini lebih challenging lah untuk test kedua. And then assignment in terms of uh submission of uh Matlab assignment ha. Assignment briefing ada dalam minggu ke-13. Okay, So syllabus kita dalam perancangan ini, perancangan ini kalau ikutkan habis pada minggu yang ke 12 ah, ha. minggu yang ke-12. But basically mungkin akan ada shifting lah. Ha. Shifting ataupun mungkin ada syllabus yang kita dapat selesaikan awal. So kita tak tahu lah. Ha. Dia punya uncertainty tu ada kat situ. So, but basically this is our plan. And then uh, for quiz one ini saya tak highlight sebenarnya kat sini. Eh. Ya. Tapi itu tutorial untuk kelas. Tapi basically untuk quiz one ni sebenarnya saya akan buat masa masa kelas. So, masa pagi. Kalau siapa yang follow machine ya, electrical machine pada past semester tu untuk kuis saya buat, saya buat dalam tempoh sejam. Ha? Saya buka dalam tempoh sejam waktu kuliah sejam. Maksudnya hari ni ya. Macam hari ni ya. So kalau kalau saya nak buat kuis saya buat hari kuliah yang hari kuliah Rabu. Kuliah Rabu selama sejam tu pukul 9 sampai pukul 10 kuis. Begitu juga dengan test. Test pun saya akan ambil masa untuk buat dalam tempoh kuliah lah. Uh, untuk kes yang ni saya letak pada hari Khamis yang kuliah 2 jam. Tapi tak apalah. Kita, saya akan cuba arrange dan uh, saya akan uh, announce lah when it comes lah. Bila masa untuk quiz tu datang. Bila lah webback nak improve ni dia punya software ni. Bila kita nak klik atas ni pun dia terus keluar. Okeylah. Dia dah, dah dah masuk dalam. Okey. Schedule weekly plan, teaching plan, course info, uh, syllabus. Huh? Course info tu sebenarnya syllabus. Bila buka folder tu, masuk kat sini eh. Control system atau sistem lah. dalam GUI language ya, huh? bahasa. So bila buka ni, bila buka syllabus ini apa yang nampak tab ni ya? Eh. Kita tak nak ah tab ni. Kita tak nak tab ni eh. Kita nak yang yang form ni. Kat bawah ni ada form eh. Klik kat form tu baru masuk uh, dia punya syllabus lah. Saya nak zoom sikit eh. Klik kat form tadi baru masuk syllabus ni. Ya. Okay. So control system FEI 4306 uh, ataupun EDI 4163. This is major ataupun core program lah. Core course. Alright. This course provides students with a background of control principles in various engineering application. Itu uh, dia punya uh, sentences. Throughout this course, students will learn students will learn the mathematical tools such as laplace transform transfer function block diagram signal flow graph uh, mathematical modeling of dynamic system time response analysis stability of linear system root locus frequency domain analysis and so and so forth MATLAB based approach will be used to aid the students understanding the concept introduced. We will try to uh to use uh, approach which is uh, using the example of the based control system lah, untuk lab no? Okay. Uh. Uh, sekejap minum sikit. Okay. Itu berkaitan dengan sinopsis. Okay. So, uh, dia punya uh, credit value. Credit adalah 3 jam credit lah. Semua kursus core. I'm not sure. Uh, kalau Pita, 2 kan? 2, 4 kan? Uh, ada juga lah, kursus core yang 2, 2 kredit eh. But majority of the core courses are 3 credit hours lah. Eh? Right. Uh, CLO, course learning outcome, seperti yang saya explain tadilah. lah. Okay. Kita ada CLO 1, CLO 2, CLO 3. Tiga CLO yang merujuk kepada, yang map kepada PLO 1, PLO 3 dengan PLO 7. Iaitu knowledge cognitive skill and uh, lifelong learning huh? ataupun personal skill huh? dalam MQF2 lifelong learning tu nama dia personal skill dia ada KPM biasa lah huh? dia main-main dengan tu dia tukar-tukar tapi benda tu maksud sama je <laughs> uh, lifelong learning ataupun personal skill lah huh? yang MQF2 yang sekarang ni kita kita guna PLO7 tu adalah personal skill Okay. Uh, assessment, uh, teaching methods, lecture. Untuk CLO 1, ada lecture. Dan dari segi assessmentnya, untuk CLO 1 adalah uh, quiz ada, test ada, dan final exam pun ada. Untuk CLO 2, uh, kaedah kuliah adalah lecture and tutorial. Uh. So, untuk CLO kedua ni, dia melibatkan cognitive skill. That means, we have to do something lah sedikit berkenaan dengan matematik. Ha? Eh? Akan ada matematik okay? cikgu. Ada sikit matematikal approach ada akan ada of course. Uh, so saya akan saya masukkan dalam CLO yang kedua. Ya. Eh? So that's why ada tutorial lah macam mana kita nak menjawab kepada soalan-soalan berkaitan dengan kognitif ya. Eh? Kognitif untuk menguji punya kognitif ya. Eh? Untuk menguji kepada bukan sahaja per, Daya ingatan. Daya ingatan saya uji dekat CLO 1. Untuk kreativiti ke pemikir apa, kognitif lah. berkait dengan calculation ke apa semua kan. Uh, Sintesis, analisis apa semua tu masuk dalam CLO yang kedua. So, uh, how do I evaluate, I evaluate the student's understanding on CLO 2, course learning outcome number 2 ni? is through the test lah. Huh? By giving you the test And also Final exam lah Okay Siap orang ketiga Case study lah Case study I will give you a topic That you will try to You have to explore The topic Try to find uh, Try to do Try to find some Macam-macam uh, model lah Macam-macam model ke Dan buat satu uh, Control Ataupun PID tuning sebenarnya yang merujuk kalau dia spesifik pada pada problem adalah tuning the PID supaya dapat stability supaya dapat stability lah ha. Okay. So untuk dapatkan uh, uh, parameter tu, P, I dengan D tu, kita kena menggunakan pelbagai kaedah lah. Kaedah-kaedah uh, tu akan diajar dalam ni sama ada yang menggunakan Ziggle, Nicole, segala apa semua tu kan. Right. So, transferable skill adalah cognitive skill that is the PLO7 and then personal skill, sorry. Cognitive skill is CLO3. Uh, personal skill is CLO7 uh, ataupun PLO7. Then, this is the syllabus. Okay. Saya uh, pergi sedikit, lah. saya libaz. untuk topik 1 ni, introduction to control system, a little bit of history, uh, lepas tu ada control system design, ada examples of the control system, lah. uh, closed loop versus open loop control system. Okay, and then yang kedua mathematical modeling. Okay. Antara subtopiknya berkaitan dengan differential equation of physical system, uh, linear approximation of the physical system, Laplace transform, transfer function, state variable model, state space. Eh? State variable. Eh? C plus DU tu kan. Ah, state variable. Uh, ingat tak? Kalau belajar mekanik ke apa eh. Uh, differential equation kan. Kalau kita nak represent acceleration. Kita guna x dot. X dot kan. X double dot. Kalau x uh, dot itu kita represent velocity. Kalau x double dot. Kita represent acceleration kan. Nah, itu dalam kursus-kursus yang lepas eh. Kita belajar. So bila melibatkan state variable ni melibatkan uh, differential equation ataupun partial differential equation semua adalah hmm. and then frequency response method uh, frequency response method ni banyak approach ya eh. sama ada both both plot ataupun both diagram ni eh. uh, frequency response plot eh. uh, frequency response measurement performance specification log magnitude phase diagram so forth Okay. Dan finally PID controller lah. Saya tak pergi tadi root locus ada sedikit eh. Root locus ni uh, root locus tak banyak sangat lah cover. Kita akan cover dalam tempoh 4 jam ataupun 5 jam macam tu lah. Root locus method ada root locus concept, root locus procedures and parameter design by root locus. topik uh, topic four, jadi, uh, we have frequency response uh, method melalui sama ada menggunakan board diagram atau board plot, uh, frequency response plot, frequency response measurement, okay. And so and so on lah. And then finally, uh, we try, we'll try to explore about PID lah, the world of PID. Uh, secara ringkasnya, PID tu apa? PID tu sebenarnya, um, Control Biasanya guna dalam Robotics lah robotics, ha? robotics arm ke apa semua tu ha, Dia menggunakan konsep PID lah ha, PID Control okey So untuk PID Controller ni kita nak tune dia Kita nak tune dia uh, Kita nak dapatkan parameter yang terbaik Supaya kita punya control system itu stable ha, Stable bila kita design control system, kita kena pastikan dalam kita punya modelling untuk control system model, serta model tu stable dulu baru kita boleh implement dalam hardware lah. Macam kita nak design drone, kita design drone, kita buat control system approach dulu. Lepas tu dapatkan dia punya PID apa semua untuk motor yang gunakan kat kipas tu kan. Dan uh, kita pastikan Parameter yang kita gunakan untuk controller itu uh, dalam dia punya stability punya tu lah. Dalam stability punya region. Kalau kita simulate, okay dia stable. Then kita boleh implement dalam hardware lah. So bila kita buat actual drone, tiba-tiba uh, drone tu dia naik sekejap. Lepas tu dia macam tak stable, dia pun betul jatuh maknanya kita punya uh, design itu gagal lah. Kita punya design gagal lah. sebab disebabkan ada disturbance ke apa semua kan. Ha, dalam real world punya environment ada disturbance, ada tiba-tiba angin kuat sikit, dia dia tak boleh nak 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 maintain stable kat situ kan. Jadi itulah yang dimaksudkan dengan robust control tadi, robust control. Robust control ni dia punya approach lagi detail lah, lagi melibatkan a uh, sampai satu tahap yang paling stabil lah. Ha, kita katakan macam tu. Ha. Tu dipanggil robust control. So control teori dia ada tiga. Tiga step. Control theory, modern control and then robust control. Ha. Okay. untuk syllabus dan semua ni ada calculation dia. Okay. Ada calculation dari segi student learning learning time lah. Okay, ada lecture, tutorial and then non face to face learning time 14 eh. So 14 adalah self learning. Self learning sama ada secara asynchronous. That's why saya prepare uh, material dalam bentuk Google site eh, so that you can access to do your self learning. Your student learning time tu bukan face to face saja, eh. bukan secara virtual secara kelas macam ni. Ia melibatkan jam pembelajaran sendiri maksudnya kena belajar kat rumah jam itu dikira dalam kita nak formulate dan kita computekan dia punya 3 jam kredit so 3 jam kredit tu ditranslate bukan secara face to face saja ni bukan sekolah rendah ni bukan nah, sekolah rendah pun dah ada homework kan banyak homework sekolah menengah pun sama ha nah, ini adalah universiti So cara kaedah pembelajaran universiti melibatkan self learning ya. Eh? Self learning iaitu jam peruntukan untuk contoh topik satu ni 14 jam you kena peruntukkan untuk self learning. Baru cukup 3 3 jam kredit tu eh? Ada je saya rasa ada je yang tak buat self learning kan. Belajar masa nak exam, masa nak test je. Tapi dapat skor dah, dapat 3 3 jam kredit juga. Betul. Ada. Yang spot saalan ke, eh uh, tambah-tambah lagi assessment dibuat secara online kan uh, banyak sumber boleh dapat uh, jawapan kepada soalan ditanya kita kita tak boleh kawal lah menentu berlaku uh, student cheat ya, uh, during exam during test eh ya, kita tak boleh nak kawal itu memerlukan uh, apa nama ni intervention lah dari segi pengurusan sendirilah pengurusan universiti sendirilah nak nak design test atau pengujian macam mana supaya tak boleh browsing masa test. Okey, mana saya mengap ke mana dah tadi? Okey. Ah, ha, ada pembelajaran secara bersemuka, pembelajaran secara uh, sendirilah. Dan total-total semua baru 98 jam kredit tu, baru 98. Okey, yang tadi melibatkan semua syllabus. Okey, ditambah lagi dengan jam-jam berkaitan dengan assessment Okey, jam-jam berkaitan dengan assessment ada kat sini bawah ni. Uh, untuk assessment saja saya peruntukkan sempat selama 16 jam. Ha. So campur 98 16 kita dapatlah a uh, 120. Okey. Saya dapat 120 lah ada kaedah pengiraan dekat situ. 120 jam pembelajaran, ha. student learning time. 120 itu dibahagikan dengan Notional hours, dia panggil notional hours Ataupun 40 jam 40 jam notional hours Mana-mana eh? pun satu dunia ni Dia punya notional hours Untuk kursus-kursus yang didesain tu Adalah 40 jam lah, bagi 40 jam kat situ 120 bagi 40 jam Dapatlah 3 jam kredit Okay, itu explanation eh? Macam mana saya belajar ni Untuk kursus ni saya habis satu semester Dapat 3 jam kredit Ha, macam explanation dia. Ha, dari segi student learning time, kira-kira-kira-kira-kira, dapatlah 3 jam kredit. Okay. Uh, ada references kat bawah tu. Reference ni tak tak susun ikut mana buku tag apa ni. Dia sebab dia suruh susun ikut format ni. Dia minta disusun ikut uh, alfabet. Uh, Alphabetical uh, sequence. Alright. Uh, Nak habis dah sikit lagi sikit lagi. Ada yang dah keluar ke? Bunyi kleng-kleng tadi tu. Uh, seterusnya MyCA. Okay. Ada berapa minit untuk MyCA. Sedikit explanation about MyCA. Okay. Yang inilah saya cakap tadi. Um, dia punya susunan MyCA ni saya tak boleh nak setkan assessment itu berlaku pada separuh assessment berlaku sebelum cuti mid sem eh? separuh lagi berlaku selepas cuti mid sem eh? sebab PLO1 ni untuk test 1 15 markah ni untuk PLO1 ataupun CLO1 so kena habiskan semua syllabus dulu baru baru boleh buat test 1 tak boleh buat test 1 tengah-tengah masa tak habis syllabus tak boleh So, susunan macam ni Seperti tadi, uh, quiz diperuntukkan untuk 20%, uh, test 1 15%, which is CLO 1. Um, then kita ada test 2, which is another 15%, and then 20-20 untuk peperiksaan akhir. Untuk assignment, ada 10%, which is only to evaluate PLO yang ketiga, iaitu your personal skill ataupun lifelong learning skill lah. Iaitu untuk MyCA dan Students registration record ni uh, adalah senarai pelajar kat sini. Takat ni yang register 17. Kalau ada rakan-rakan yang tak register lagi, mohon bagi tahu Eh. Saya rasa kursus score dia automatik kan. 17 orang untuk 17 je you all. Punya junior sampai 40 lebih. <laughs> Okey tak apa. Best kan ada jenis ramai kan? Ha, banyaklah kerja nanti. Aktiflah sikit. Sebelum ni pun memang aktif dah kelab kan. Ha, banyak aktiviti boleh buat. Harap kita boleh dapat jumpa secara fizikal. Banyak aktiviti kita boleh buat lah. Sama-sama. Sebab kena tinggal kenangan juga. Ha, masuk universiti, tiba-tiba tak boleh datang. <laughs> Kesian Student sama satu lah especially student uh, yang yang tahun 2 sekarang. Ha student-student tahun 2 sekarang tak pernah datang lagi IGNT, tahu tak? Sampai saya pun tak kenal seorang pun muka. Uh, saya tak minta uh, buka tapi secara video pun kadang-kadang kalau tak tengok betul kan? Ha tak kenal pun student saya sendiri. Dah 2 tahun dah mereka. Dah tahun kedua dah, kan? student attendance record yang ni saya akan log in setiap kali kuliah saya akan, uh, akan prepare uh, ni lah saya akan prepare ni Ah, uh, rekod kehadiran so boleh lah imbas QR code ni untuk rekod kehadiran hari ni eh. ya yeah. ni aktif lagi tak? aktif lagi kan? so ada 5 minit untuk briefing that. ni. Kalau ada soalan, sambil-sambil imbas ke apa, record QR, apa, attendance. Ha? Aktif lagi ya ha, attendance ni. Boleh, boleh record tak? Boleh ha? Okay, thank you everyone. Okay. So, kuliah pertama untuk lecture topik 1, saya akan start esok lah. Okay. Uh, esok is a quite struggle lah. Saya ada dua kuliah dengan salah satunya adalah kuliah yang melibatkan material-material yang saya tengah prepare. Tapi tak apa, itu adalah tugas hakiki saya. Saya akan cuba, I will do the best lah to prepare the lecture slides, uh, lecture notes and then uh, the tutorial. Eh? Then I want, once every uh, kuliah we finish, I will upload the video lah, video kuliah. Eh? So that you can access lah for your self-learning tadi. Okay, ada lagi dua minit.

Sekarang 14 orang yang yang register. Yang register attendance. Ha? We have how many now? Um, let me check. Participant. Iwan. Anis Nabila ada. Arissa ada. Avinash. Untuk satu minit yang terakhir ni. Ada 14 lah. Ha? Saya nak confirm. Satu, dua. Okay. Anis, Arisa ada. Avinash, Ewan, Farhani, Izwan, Fikri, Mustafa, Nik Nur Syahirah, Nik Zakiah, Nur Jamiatin, Nur Atirah, Nurul Atikah, S56950. Ini tak ada nama. Tolong edit ah, nama pada nama sendiri ya. Eh. Sandra and then Satish. Okay. Itu dalam partisipan, dalam attendance. Saya tengok ada Nur Jamiatin, Nur Farhani, Arisa, Nik Nur Syairah, Ni Nur Atirah, Anis Nabilah, Satish, Nik Zakiah, Nurul Atikah, Ibon, Gary, Mustafa, Fikri, Sandra. Itu yang ada dalam record attendance. Yang lain, ada dalam ni tapi tak record attendance. Mungkin tengah tidur ataupun pergi ke tandas ataupun pergi ke dapur cari makanan. Okay so kita habis dulu lah untuk kuliah pertama hari ni. Briefing sahaja. Apa-apa saya akan terus nanti saya update dalam whatsapp group lah. E-learning system kosong lagi. Kalau dibuka pun kosong lagi sebab uh, My priority is to update uh, the google sites lah. Uh, untuk you dapat all the materials Okay. So, saya habis kat sini dulu untuk kuliah pada hari ini. Kalau apa-apa boleh WhatsApp saya lah dalam grup ataupun secara personal lah. Okay. So, terima kasih semua. Jumpa lagi esok lah. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Dr. Terima kasih.